모르겠어요. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. You too. Yeah. Left by left, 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 left. Yeah, left, left. Dari bay. Oh, dia kau kau sebuah dari bay. Aku sebab juga dari bay. Kamu tuh sana trail dari. Oh shit. Wow. Rider. Rider. Nah, kau sebab dari ya aku rasa mah. Ya, nama itu ni hilihok ka. Ambut tu satu mana hilihok atau biskut. Ya, anak aku nintut mana ngat trail dari. Walang kayu, sigurin mo ni dari ba. Left left lagi ni sabaya. Hau padong sa left ba. Woo! Left. Rider, the unknown trail of dead map. Sakamay. Ha. Oh yeah. Kaka. Rider. You. Oh. Waiter! Yo! Hello! Hello! See, old bridge. Aray. Yew. Kena murah way tagad ba. Wala yung lampas din eh. Ha? Wala yung lampas. Hindi na aman tagsa lang. Tagsara. Eh. Oo. Oops. See? Guba na ginan ko. May guba na. Nice, left by left. Left. Yeah, so that's the end of this trail. Now we have to push our bike back. Okay, na? Okay, na.